Selamat guys, nyawa-nyawa ikan guys Horangi. Allah kena peluk lagi. Allah kena peluk. Allahu akbar. Allah dia gosok mata Horangi. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini Horangi akan main game yang pelik. Dan sebenarnya game ni ada maksud tersirat lah. Nama game ni Infectious Smile. So Horangi baca dekat dalam game description game ni, kalau kita ada, dia ada dua team. Satu team smile, satu team human. So kalau team smile tu, dia kena bawa yang human ni jadi orang yang senyum. Dia macam orang gila lah kan. Okay, okay. Ui, ramainya chat. Ya Allah. Oi, ramainya. Okay, tanpa melengahkan lagi masa, jomlah kita main. Ora, say my name. Hi Adwa. Assalamualaikum Hora. Hi Horangi, long time no see. Hi my ikram. Hora handsome. Topek, topek lagi handsome. Saya okay, jom kita main game ni ya. Game paling pelik ni. Who do you think I am? A Jenny? Don't get caught. Take care of my gift. Okay, jom guys, kita ambil senjata kita. Wow, penuh guys. Okay, apa benda putih tu guys? Ada kamera. Are any of you reals? This is scary. Oh my god, benda putih ni apa benda? Apa benda putih? Apa hal putih ni? Apa hal kepala orang ni jadi besar ni? Hey, jangan pukul orang ni. Oh, orang ni jadi team smile. Hi Hora, what does hi Hora means? That's hi Hora mean that's... Ow, this spam. Hey, pening kepala kau. Orang ni jadi kepala besar. Orang yang cakap gini sangat pelik. Dan memang pelik sangat-sangat. Okay, jom. Okay, kita tak boleh kena putih tu. Sebab okay, kita ada pokok Christmas dekat sini. Server age baru 10 hour. Winning smile. Orangnya minta maaf sebab terlepas banyak sangat. Okay, jom kita teruskan. Okay, jangan ambil kayu dulu. Kita nak kena bunuh yang mana yang smile eh. Yang senyum tu kita tak boleh jadikan diorang senyum. Game ni sebenarnya maksud tersirat dia. Tak semestinya dalam kehidupan ni kita hanya sentiasa senyum je. Untuk yang gembira, kadang-kadang kita diuji dengan assalamualaikum Hora. Waalaikumsalam. Jangan kena putih tu. Mati. Danish Gaming. Okay, Danish yang yang warna merah tu dia smile kot. Orang ni say my name. Hi Spiderman underscore East. Hi Max please Z. Okay, jom kita cari yang mana senyum. Takut lah ramai-ramai ni ada antara korang yang senyum-senyum ke. Okay, ni jalan mati. Hey, ramai ya. Jangan tarik orang yang jadi orang yang senyum. Hey, ramai ni ni. That's right. Hey, tolong Horangi. Pukul dia. Ha, ini geng Horangi tau. Gangster tau. Meh. Kalau berani meh dengan Horangi. Hey, Horangi beramai. Oh, ada obi juga eh. Okay, kita cubalah obi ni. Macam mana diorang pergi sana? Uish. Okay, kita kena panjat ni dulu guys. Okay, jom. Hup. Hei, katok dia. Hei, guys, tolong orang lagi. Pukul. pukul, guys. Katok dia. Orang ni sedang je. Kita ramai. Memang dia kalah lah kan, guys. Okay, guys, jom. Say my name. Orang ni nak minta maaf lah terlebih dahulu. Andai kata orang ni terlepas banyak nama sebabnya namanya yang banyak ni di sini. Dah terlepas banyak dah. Okay, jangan kena putih tu, guys. Putih tu kita akan jadi senyum. Oi, guys, orang senyum, guys. Orang senyum datang, guys. Pukul, guys. Kasih pukul. Pukul dia, ha. Ambil dia, ha. Pelik lah game ni. Okay, guys. Semua dah pukul. Terbaiklah korang. Okay, ada obi eh. Kita kena try naik obi ni. Okay, jom. Okay, ramai game ni. Okay, hop. One, hop. Hop. Ashraf Gamer TVV. Okay, jom. Bawah. Eh, mask Ashraf ni. Noti lah. Nak, mana lagi orang yang senyum? Okay, ada kat bawah tu. Ada orang senyum. Pukul. Pukul Upin ni. Guys, tolong. Topik. Upin tu dia senyum, guys. Potong dia. Tolong. Huru-hara, guys. Ada pula tinju punya kot ni. Main sini. Siapa nak fight dengan orang ni? Allah Akbar. Orang ini kena peluk. Tolong. Orang ini kena peluk. Selamatkan orang ini. Tanjiro. Selamat guys, nyawa-nyawa ikan guys orang ini. Allah kena peluk lagi. Allah kena peluk. Allahu Akbar. Allah dia gosok mata orang ini. Sudah orang ini dah senyum dah. Ini senyum yang menakutkan ya kawan-kawan. Senyum yang menakutkan sebenarnya.
Mari sini, saya peluk awak. Mari kita sekarang smiling team. Kita kena cari human untuk peluk diorang. Eh, kenapa ni? Kenapa bergegar-gegar ni macam gempa bumi ni? Get up. Oi, macam mana nak get up? Gagal-gagal gempa bumi, guys. Ya Allah. Gempa bumi. Macam mana nak get up? Macam mana nak get up? Macam mana nak get up? Allah, mati. Why push me, Horangi? Minta maaf, Irfan underscore Danas. Guys, ada... gua tu runtuh, guys. Habis korang kat luar. OMG, IDI. Okay, hi. Hak underscore Hakimi. Wah, memang meriah lah server hari ni. Ramai betul, ya. Game ni tembus orang. Mana tolaknya? Hai, Horangi. Say my name, please. Hai, Mak Ikram. Hai, kita ada ramai yang tak jaga SOP. So, kita ambil kayu dulu. Hai, janganlah yang batim-tim senyum ni. Game ni tembus orang. Orang sebut nama saya dulu. Use star code. Okay. Jom kita teruskan. Ya Allah, ini penjara pula eh. Dia tukar-tukar tempat eh. Okay, tak ada lagi mangsa-mangsa yang terkena wabak senyum. Siapa terkena wabak senyum tu bahaya. Eh, nampak tak di situ? Ada yang sudah terkena wabak senyuman ya. Bahaya betul. Okay, hati-hati. Eh, selamatkan Horangi. Selamatkan Horangi. Horangi dah terkena virus senyum. Selamat, guys. Selamat, guys. Nyawa Horangi masih selamat. Tidak terkena lagi nyawa. Horangi terkena. Horangi dijangkiti virus senyum. Marilah sini. Siapa tak senyum? Masker Ashraf. Mari sini, masker Ashraf. Mari sini. Mari sini. Okay, siapa lagi manusia yang kita nak cari lagi manusia-manusia? Mana lagi manusia? Kita nak masukkan manusia ni ke dalam tim senyuman eh. Mana-mana tim senyuman? Mari sini, mari sini. Ada obi api, guys. Bahaya, guys. Okay. Ada banyak manusia dekat sini. Peluk manusia, peluk manusia. Salah peluk. Peluk smiley pula. Peluk. Mana dia? Peluk Spiderman. Tak dapat pula peluk. Dapat pula peluk Spiderman. Tepi. Orang yang nak masukkan dia dalam tim senyuman. ingat orang dia puji boleh peluk Horangi. Ye, Hora. Say my name. Okay, Spiderman. Spiderman pun dah jadi senyuman. Ramai tim senyuman ni. Bahaya ni untuk manusia ni. Okay, guys. Kita cari lagi manusia-manusia yang untuk menjadi senyuman eh. Pasukan senyum. Hora tak baik lah. Ini game kan. Allah, mati Horangi. Weh, game apa ni? Ini wabak senyuman eh. Dahlah wabak COVID-19 tak habis lagi dalam dunia. Sekarang ni ada wabak baru. Wabak senyuman. Aduh, bahaya ya wabak senyuman ni. Aduh, okay, kita standby kayu dulu. Okay. Tak nak gun 40 Robux mahalnya. Coronavirus. Hai Max Play Pro. Entahlah. Hai orang. Hai Zulu. Maafkan orang ni eh. Sebab orang ni memang betul-betul excited gila. Okay, jom kita cari tim senyuman tu. Kita bantai orang. Orang ni, hai Harit Malaysia. Orang sebut nama saya please. Hai Ustar Code. Hai Shifa underscore Pink. Hai Ustar Code. Horang gangster. Alamak, masker Ashraf. Kamu lagi gangster. Okay, jom kita teruskan lagi. Kita mencari. Okay. Ada tim senyuman. Okay, bantai dia. Dia nak apa? Ini Horangi dengan geng-geng. Wawak sekali. Apa lagi nak takut? Pukul. Padan muka Hafi. Dia nak merebakkan wabak senyuman dia. Tak berjaya lah. Nak spread wabak senyuman tu kan. Orang sebut nama saya. Hai Faris Aikal. Okay, sekejap kita cari lagi tim senyuman. Mana lagi? Mountain. Uish. Oh ni mountain collapse safe zone. Oh, kalau gempa bumi berlaku kita mencari kat sini. Okay guys, kita ada mangsa nak pukul ni. Maafkan Horangi. Horangi terpaksa pukul tim senyuman. Bantai dia. Danish Gaming 97. Pukul. Macam gangster lagi tu. Kita bantai orang yang senyum, kesian dia. Tolong orang. Mana. Oi, alamak. Oish, Horangi kena peluk, guys. Ui, tak guna. Horangi terkena. Horangi terkena wabak senyuman. Mari sini. Allahuakbar, Horangi kena tembak, guys. Ui, Allah kena pukul, guys. Pening kepala, guys. Mana tim senyuman. Okay, kita nak. Allahuakbar. Pening kepala. Horangi kena pukul. Horang tunggu. Danish Gaming. Main sini. Sorry, Horang. Tak apa. Ini game je. seronok lah game ni. Game ni memang betul-betul really stress. Allahuakbar. Mati gaya. Aduh. Orangnya tak boleh tau. Game ni memang kelakar. Protect Horang hari Malaysia. Okay. Sekejap. Kita ambil kayu lagi sekali. Okay. Memang dah tak jaga SOP dah lah kalau game ni. Sebab kena pukul. Kan? Okay. Orangnya nak test bantai sekejap. Okay. Dah. Ready. Jom.
Okey, jangan kena kamera ni. Kamera ni dia akan menyebabkan kita berjangkit wabak senyuman. Wakanda forever. Baru je sampai. Hora, yeah, sampai Roblox. Okey, kita ada Ali hebat dekat depan sana. Okey, apa benda yang merah tu? Okey, kita cuba perhati-hati. Hati-hati kawan-kawan. Hati-hati kawan-kawan. Jangan terkena kamera yang putih tu. Nanti kita terkena wabak senyuman. Aku berdendam. Hei. Okey, kai. Mak Ikram kai. Dia tagih orang ni kai. Pukul. Ha. Aduh, sakit tak Ikram? Ha. Aduh. Mati kai. Ya Allah. Kesian Ikram kena pukul dengan kita. Aduh. Oi, kai. Weh, Denis. Tolong. Woi. Tak guna Denis ni. Denis eh? Siapa nama yang pukul lagi? Apa ni Denis Gaming? Pukul dia. Katok dia. Ai, pukul. Huru-hara kan ramai. Oi, tolong. Orangi kena. Ah. Ui, nyawa. Ah. Alamak, sikit lagi kita kena. Ah. Ah, tolong. Orangi kena peluk. Ah, Horangi terkena. Ah, Horangi dah terkena wabak senyuman. Huru-hara, apakah game ni? Okay, the mountain is collapsing. Okay, kita duduk kat sini dulu. Mana Hora, Azam, Muki? Hai. Orangi berada di sini. Hai. Orang say my name. Hai, Azam, Muxli. Wah, meriah sungguh gamenya eh. Aduh, phew, that was close. Hopefully you made it. Okay, kita berjaya made it. Okay, jom. Oh, dia setiap kali bangunan apa ni, mountain tu runtuh, dia akan berubah-ubah tempat lah. Okey, ni obi guys. Okey. Oi, orang ni lupa nak ambil kayu lah guys. Okey, kita dah disediakan kayu. Wah. Hora sebut nama saya safe. Sultan apa? Oi. Oi, apa ni? Dah ada ke yang terkena wabak senyuman ni? Topek eh kena. Ai. Hei, Ipin ni pukul Ipin. Oi, Ashraf tak guna Ashraf. No Ashraf. Tak guna Ashraf. Eh, hey, Ashraf pula Ali. Aduh, salah nampak nama. Ah, Ali. Ah, orang ni dah terkena dah wabak ni ya. Wabak senyuman eh. Kita naik atas. Ini obi eh, rock climbing eh. Ai, mai sini. Ah, siapa ada kat atas tu? Harit deh kat atas. Okey, op. Allah tak kena. Ah, Ali ni Ali. Okey, kita ada obi lagi macam biasa kat sini. Okey, tak ada apa pun dekat sini. Tunggu korang, lama tak bunuh orang. Aku bunuh seorang-seorang. Aduh, pening kepala guys, ramai-ramai macam ni. Okey, kita swarm the sadness. Okey, kita ada sadness dekat sini. Okey, kita ada obi dekat sini. Okey, ada yang orang mati dekat sini. Kesian dia. Okey, Hora kam. Mana topek? Dia nak pergi mana topek? Ini adalah penawar. Mana penawar? Woi, ada penawar ke? Woi, your smile made you realize the harsh reality of being human. Oh, kita dah sembuh, guys. Kita dah sembuh daripada wabak senyuman. Alhamdulillah. Kita dah sihat. Alhamdulillah. Okay, orang sebut nama saya. Hai. Lari. Swarm of the sadness. Oh, tempat ni dia ada untuk membantras wabak senyuman ya. Okay, alhamdulillah, guys. Kita dah kembali sihat. Jom kita membantras senyuman. Apakah? Ini api benda ni? Allah, mati, guys. Aduh, mati, guys. Masya Allah. Okay, guys. Kita hidup balik. Okay, jom kita ambil kayu dulu. Okay. Aduh, game ni seronok lah. Zombie dah aku tengok. Itulah Arifah. Dah macam zombie dah. Ijak orang ni sebut nama satu seorang. So nanti kan orang ni terlepas. Kita ada Hak Hakimi, Squad Aisyah 595. Terima kasih sebab sudi join. Okay, jangan terkena putih tu guys. Bahaya. Allahuakbar, jangan kena putih tu guys. Oop. Okay, kita buat rock climbing dulu. Okay, kita nak pergi ke swamp. Ah! Allah, kena colik. Ah! Orang ni kena peluk. Ui! Allah! Terkena pula wabak senyuman. Aduh. Sekejap, orang ni tak ada dapat peluk siapa ni. Nak peluk juga seorang. Allah, mati. Ai. Ai, get my... Hai, tadi kita terkena wabak senyuman, kita ambil kayu balik. Okey, orang ni rasa nak main last game sampai mountain tu. Oh, baru orang ni perasan rupanya noob yang menggerakkan cahaya senyuman tu. Okey, jom. Kita cuba. Ush, apa besar sangat ni? Irfan Danas, pukul. Ah, pukul. Guys, pukul. Ah, Hafi! Jangan, Hafi. Jangan buat hal, Hafi.
Okey, orang ni dah lepas. Yang penting orang ni dah lepas kat sini. Orang ni lari dulu. Ah! Hero Nazir! Tolong! Lari. I'm a big cat. Ah! Danish 13. Ah! Allah, pandai dia. Menyerang. Berapa kali dah orang ni kena ni. Jadi wabak. Wabak senyuman ni. Allah, Azidan. Okey tak Azidan? Okey, main kita peluk balik Azidan. Allah, dia dah jadi. Orang, please chat. Eden 10. Hi, no. Okey, jom kita tengok. Ni manusia senyuman. Okay, orang ni berjaya juga peluk seorang-seorang. Bagilah orang ni peluk dia. Orang ni nak pelukkan dia. Nak biar dia merebak wabak senyuman ni. Maafkan saya, squad Zairo 1. Maafkan saya. Tengok-tengok orang ni gosok mata dia. Jadi senyum. Okey, wabak senyuman sedang melanda di bumi Malaysia. Ini satu berita buruk. Zulu-Zulu, maafkan Horangi. Oi, Zulu-Zulu, berani dia pukul Horangi. Mai. Ingat zombie ramai kat sini, Zulu-Zulu. Jangan macam-macam, Zulu-Zulu. Salah pilih jalan tu, Zulu-Zulu. Bawah obi ada pisau. Mana-mana, Ashraf Gamer? Mana-mana-mana? Masker Ashraf mana? Okey, dekat bawah ada. Jangan kill Hora, please. Your smile made you realize the harsh reality of being human. Oh, dekat sinilah penawar kita jadi manusia biasa balik. Tak semestinya senyuman itu bahagia je. Tak semestinya senyuman itu harus berbahagia saja kan. Orang sebut nama saya, please. Hi, you star code. Okey, jom kita tengok. Kita masuk. Nampaknya game ni sangat seronok, entertaining bila main ramai-ramai macam ni. Memang meriah. Adalah Horas. Okey, siapa tembak tu? Ada siapa pegang pistol ke? Okey, nampaknya ada orang yang boleh, yang tak senyum pun boleh masuk kat sini, guys. Pukul guys. The Nazir ni pukul. Pukul guys, kita ramai guys. Horas dah tak ada. Dalam Horas on Roblox. DM Horas on Roblox. Orang ni ada kat sinilah, Azam Moxley. Horas, sebut nama saya, please. Horas friend ni. Maafkan Horangi. Friend Horangi dah penuh. Pukul. Siapa tu? Pakai baju Malaysia tu pukul. Mati dah dia. Nampaknya kita selamat . Ada tempat dekat atas ni. Ini dia. Taiko semua dah ready nak pukul. Siapa senyum kena pukul. The mountain is rumbled. Guys. Okay, mountain dah rumble lah. Sini. Mana? Zulu. Jangan kill Hora lah. Okay guys, gempa bumi dah nak ni. Tiba masuk guys, tempat selamat. Tempat yang selamat masuk guys. Oh my god guys, kita kena masuk tempat selamat. Tempat yang selamat. Gempa bumi. Hati-hati guys. Hati-hati. Ini senyuman yang nak mati. Oi, topek. Cepat topek masuk. Mana Moon Gamer? Orang ni tak pasti mana Moon Gamer. Orang ni sangat seronok lah main game ni. Lava guys. Masya Allah guys. Huru hara guys. Okay, orang ni rasa sampai di sini sajalah. Okay, sekejap. Kita biar sampai dekat tempat tu baliklah. Tengok tempat berubah . Tempat dah berubah ya guys. Wah, tempat dah berubah. Oi, Ashraf, apa awak buat tu Ashraf? Dekat sana tu Ashraf. Apa yang awak buat tu kat sana tu? Okay, kita tengok tempat dulu. Adakah tempatnya dah berubah juga sebenarnya? Obi dia pun dah berubah, dah lain sebab tadi dia dah... dia obi yang pertama tadi ya guys. Okay, hati-hati. Giau. Okay, sini guys. Orang sebut nama saya. You star code. Okay, main sini. Siapa nak senyuman? Azam Monkey. Mati. Okay guys, orang ni dah mati. Okay guys, orang ni rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Sebab orang ni pun dah puas dah sebab konsep game dia pun nak main lama-lama tu pun sama je kan. Kita jadi senyuman and kita jadi manusia. Jadi orang ni rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Moga kita jumpa lagi. Horasi my name. Hi Aisyah 595. Hi Matchy Ketum. Bye. Bye semua. Buat outro. Ramai yang tahu kalau orang ni duduk diam, orang ni tengah buat outro. Okay, bye-bye. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Dan selamat bercuti kepada semua.